Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Hari ini kita digemparkan dengan berita baik. Apabila akhirnya mahkamah menolak permohonan cabar keengganan Agong istihar darurat. Ini semua berlaku semasa Perdana Menteri waktu itu, yaitu Muhyiddin Yassin. Kalau masih ingat lagi, ketika Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri, beliau telah pernah mengistiharkan. Uh, telah memohon untuk pengistiharan darurat Kebawah Duli Maha Mulia yang di Pertuan Agong Telah pun menolak permohonan tersebut Kali pertama ditolak, apa ceritanya? Dengarkan ini Seorang peguam gagal dalam permohonannya berhubung saman Sama ada yang di Pertuan Agong mempunyai kuasa untuk menolak permintaan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin ketika itu untuk mengeluarkan pengistiharan darurat empat tahun lalu. Maknanya, Muhyiddin Yassin pada ketika itu memohon supaya darurat diistiharkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Di Pertuan Agong, tetapi Kebawah Duli Yang Maha Mulia Di Pertuan Agong telah pun menolak permohonan atau permintaan tersebut. Oleh sebab itulah peguam ini telah pun memohon supaya Uh, mahkamah menentukan uh, adakah sama ada yang di Pertuan Agung mempunyai kuasa untuk menolak permintaan Perdana Menteri uh, kalau yang ini ramai yang cakap sebenarnya semua orang tahu itu semua adalah kuasa budi bicara yang di Pertuan Agung walaupun menerima nasihat daripada, yang diper, uh, daripada Perdana Menteri Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Wan Ahmad Farid Wan Saleh menolak tindakan Syed Iskandar Syed Jafar dengan alasan isu itu bukanlah sesuatu yang mahkamah boleh campur tangan. <tik> Betul lah kan? Apa-apa keputusan kebua duli yang maha mulia yang di Pertuan Agong tidak boleh dipertikaikan oleh mana-mana mahkamah di Malaysia tapi tak tahulah ada juga yang cuba-cuba nak mempertikai, ada juga cuba-cuba tak puas hati. Yang paling tak puas hati ini ialah berkaitan dengan darurat. Ah, rakyat sebenarnya pada waktu itu memang tak suka dengan darurat. Ramai yang tak boleh kerja, ramai yang tak boleh mencari makan dan sebagainya. Itu sebab rakyat sebenarnya waktu itu kalaulah bukan terpaksa, mereka tak mahu. Itu sebabnya Kebawah Duli Yang Maha Mulia yang dipertuan agung mungkin mengambil keputusan tersebut. Wan Ahmad Farid memutuskan perkara itu membabitkan isu kabinet dan di yang diberi kuasa mengikut perlembagaan untuk menasihati Seri Paduka dalam isu dasar dan keselamatan. Walaupun pengisytiharan darurat dibuat oleh yang dipertuan agong di bawah perkara 150 Perlembagaan Persekutuan di bawah perkara 40 dalam kurungan satu perlembagaan, Seri Paduka Baginda hendaklah bertindak mengikut nasihat daripada Kabinet. Itu kata daripada Wan Ahmad Farid Peguam yang telah membawa kes ini ke mahkamah. Tetapi mahkamah kata, seperti di awal pembacaan itu tadi, mahkamah kata bahawa isu itu bukanlah sesuatu yang mahkamah boleh campur tangan. Ya sepatutnya anda tahu itu tapi tak tahulah sengajalah kali kan Saudara-saudara uh, sekalian mahkamah sentiasa menggengap perkara keselamatan mempunyai tekstur yang pelik Kabinet sebagai cabang eksekutif kerajaan mempunyai maklumat risikan mengenai perkara keselamatan yang tidak dimiliki oleh mahkamah Dan oleh itu berada dalam kedudukan terbaik untuk menasihati yang dipertuan agong kata Wan Ahmad Farid Hakim itu menegaskan bahawa mahkamah secara amnya tidak mempunyai bidang kuasa untuk mendengar tindakan ke atas Seri Paduka Baginda ketika melaksanakan tugas kuasa perlembagaan untuk mengistiharkan darurat disebabkan klausa penyingkiran perkara 150 dalam kurungan 8 perlembagaan walaupun peruntukan perlembagaan berhubung klausa penyingkiran akan menyamai menutup pintu mahkamah, kelihatan keras dan tidak adil, remedinya terletak pada badan perundangan dan bukannya mahkamah, kata Wan Ahmad Farid. Hakim itu tidak membuat sebarang perintah mengenai kos apabila menolak saman pemula Said Iskandar. Tindakan undang-undang Said Iskandar adalah untuk meminta panduan mahkamah berhubung isu perlembagaan yang dikaitkan dengan keputusan yang di Pertuan Agong untuk tidak mematuhi permintaan Muhyiddin untuk mengistiharkan darurat pada 2020. Pada 25 Oktober tahun berkenan adalah dilaporkan bahawa yang di Pertuan Agong memutuskan untuk tidak bersetuju dengan permintaan Muhyiddin atas alasan bahawa Kerajaan Perikatan Nasional ketika itu telah menangani pandemik COVID-19 dengan berkesan. Oleh sebab itulah, kebawah Duli Yang Maha Mulia yang Di Pertuan Agung, sembah kami sebagai rakyat Malaysia amat bersyukur kerana telah menolak pengistiharan darurat pada waktu tersebut. Perlu dimaklumkan bahawa kemudiannya pada 12 Januari 2021. Seri Paduka berkenan menerima nasihat Muhyiddin untuk mengistiharkan darurat bagi menangani wabak tersebut. Darurat berkaitan pandemi itu berlarutan sehingga akhir tahun 2021. Menerusi saman itu, Syed Iskandar memohon mahkamah untuk menentukan antara lain sama ada Seri Paduka mempunyai budi bicara yang tidak terbatas untuk tidak mengistiharkan darurat walaupun nasihat Perdana Menteri atau Kabinet Persekutuan adalah sebaliknya. Plenatif juga mahu mahkamah menentukan perkara ini melalui peruntukan perkara 40 dan 150 Perlembagaan Persekutuan. Saudara-saudara sekalian, dengan keputusan mahkamah menolak permohonan cabar keengganan Agung Istihar Darurat ini, maka kita mula memahami bahawa bukan semua perkara ahli politik bukan semua perkara ahli politik boleh mempengaruhi Sri Paduka Baginda Sri Paduka Baginda mempunyai kuasa budi bicara yang mana kata mahkamah Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yaitu Wan Ahmad Farid Wan Saleh menolak tindakan Sen Iskandar Sen Jafar dengan alasan isu itu bukanlah sesuatu yang mahkamah boleh campur tangan. Hakim berkata, beliau memutuskan perkara itu membabitkan isu kabinet yang diberi kuasa mengikut perlembagaan untuk menasihati Sri Paduka Baginda dalam isu dan keselamatan. Walaupun pengisytiharan darurat dibuat oleh yang di Pertuan Agong di bawah perkara 150 perlembagaan persekutuan di bawah perkara 40 dalam kurungan satu perlembagaan, Sri Paduka hendaklah bertindak mengikut nasihat daripada kabinet. Mahkamah sentiasa menganggap perkara keselamatan mempunyai tekstur yang pelik kata hakim tersebut. Kabinet sebagai cabang eksekutif kerajaan mempunyai maklumat risikan, mempunyai perkara keselamatan yang tidak dimiliki oleh mahkamah dan oleh itu berada dalam kedudukan terbaik untuk menasihati Yang di-Pertuan Agong kata Wan Ahmad Farid hakim tersebut. Hakim juga menegaskan bahawa mahkamah secara amnya tidak mempunyai kuasa bidang kuasa untuk mendengar tindakan ke atas Sri Paduka ketika melaksanakan kuasa perlembagaan untuk mengistiharkan darurat disebabkan klausa penyingkiran perkara 150 dalam kurungan 8 perlembagaan. Saudara-saudara sekalian, apapun kita ingin Uh, mengatakan daulat tuanku daulat tuanku junjung kasih kebuah dulia yang dipertuan agung sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye